Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang, anda bersama saya, pengacara anda, Nur Ali Kanabila dari Studio Best TV, TVPSS SK Tengku Barat Politeknik. Pada hari ini, 14 Disember 2023, telah diadakan sambutan hari lahir perdana kali keempat murid yang lahir pada bulan Oktober hingga Disember. Sambutan tersebut diadakan di Dewan Seri Bariah bermula jam 7.45 hingga 8.45 pagi. Bacaan doa kesyukuran dipimpin oleh Ustaz Wan Badrul Hisham bin Wan Ma'ali. Ucapan hari lahir disampaikan oleh Cikgu Azizam bin Ibrahim, penolong kanan pentadbiran SK Tengku Bariah. Murid-murid juga dihadiahkan dengan cendera hati yang disediakan oleh unit bimbingan dan kaunseling SK Tengku Bariah. Pelbagai kek dan kuih-muih dibawa oleh murid-murid yang menyambut hari lahir. Terima kasih diucapkan kepada ibu bapa yang menyediakan kek sambutan hari lahir. Jom saksikan kemeriahan sambutan hari lahir tersebut. Cikgu lahir pada 14 November 1970. Baru umur 27. Okey, hari lahir saya 14 November. 14 November. Saya lahir 5 hari bulan 11. 19/11/1979. Saya lahir pada 12/11/2012. Saya lahir pada 6/11/2012. Saya lahir 13/11/2012. Saya lahir 23/12/2022. Rekod saya Nazrul. Saya lahir bulan 3/12. Saya lahir 25/10/2013. Saya lahir 10 bulan 11 tahun 2013. Saya lahir pada 2013. Saya lahir 13/11/2011. Saya lahir 14/10/2011. Saya lahir 14/10/2011. Saya lahir pada 14/11/2014. Saya lahir 7/11/2013. Saya lahir 21/10/2013. Kita lahir 8/12/2013. Saya lahir bulan 12/12/2013. Saya lahir pada 20/11/2013. Saya lahir pada 16 Disember 2013. Saya lahir pada 20/11/2012. Saya lahir 11 hari bulan 12 2012. Saya lahir pada 20 Disember 2011. Yeay. Kami lahir pada 27 hari bulan 10 2012. Kami lahir 10 hari bulan 11 tahun 2019. Sekian saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saya informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV terbaik.